Saudara, dianggarkan populasi dunia yang mengamalkan makanan berasaskan sayuran ketika ini melebihi 20%. Di Malaysia pula mengamalkan makan sayuran ini terbahagi kepada dua jenis, iaitu sepenuh masa dan separuh masa. Ya, selain mereka yang mengambilnya atas tuntutan agama, atas faktor kesihatan ia sudah menjadi kelaziman kepada orang ramai. Saksikan laporan yang disediakan wartawan Lim Fengfeng. Menurut laporan Indeks Pengamal Makanan Sayuran Global 2017, Malaysia antara tiga negara teratas yang mesra makanan berasaskan sayur di dunia. Dengan jumlah 1,185 restoran makanan sayuran, semakin ramai rakyat Malaysia yang mengamalkan makanan sihat seperti mengambil lebih banyak sayur-sayuran dalam seharian. Jumlah tersebut dilihat semakin meningkat dari sehari ke sehari dan pelbagai jenis restoran makanan berasaskan sayuran semakin berkembang. Those for religion, they already religion by birth or anything like that. But now people are becoming vegetarian. It's not because of religion, not so much of religion, but more for these three reasons: health reasons, compassion to animals, and number three is for the environment. The new generation who are becoming vegetarian. Restoran makanan berasaskan sayuran kini tidak terhad kepada perkhidmatan konvensional semata-mata. Malah aplikasi di telefon mudah alih diperkenalkan untuk menarik minat lebih ramai generasi. Pada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, kret kini semakin digemari pelanggan Muslim. So ada hari itu kita rasa macam kita nak makan benda yang sihat juga, tapi at the same time kita nak benda yang mengenyangkan. Susah juga nak cari restoran makanan sihat tapi mengenyangkan. Tapi bila datang kret, makanan dia memang mengenyangkan, sedap, rasa macam rasa dia macam bukan makanan vegetarian, tapi it's actually is vegetarian. So kita rasa macam tak, orang kata tak guilty lah nak melantak banyak-banyak kan, because it's a healthy vegetarian meal. Sebab sekarang vegetarian bukan kata Cina saja boleh menerima, malah bangsa-bangsa lain pun dah boleh terima. Ibarat kata macam bangsa Melayu, India tu memang terima kan. Tapi bangsa Melayu sendiri sudah dapat menerima makanan dalam bentuk vegetarian, walaupun mereka tidak diasuh dari kecil untuk menerima vegetarian. Tapi setiap kali mereka cuba kita punya makanan, they feel like memang makanan tu something yang boleh diterima oleh mereka, malam mereka dah terlupa yang mereka sedang makan vegetarian. Jelas sekali dengan peredaran masa, orang ramai kini boleh mendapatkan menu sihat berasaskan sayur dengan lebih mudah. Lebih-lebih lagi bagi mereka yang selama ini beranggapan persiapannya mungkin agak remeh. Lim Fengfeng, RTM.